Nabi Allah Ta'ala ni, Nabi Muhammad SAW diberikan rahmat, diberikan rezeki untuk berjalan daripada Baitullahil Haram sampai ke Baitul Maqdis dan naik ke Sidratul Muntaha. Untuk apa tuan-tuan? Untuk tenangkan hati Nabi setelah kehilangan Khadijah radhiyallahu anha. Tuan-tuan, kita sekarang ni mungkin tak hargai. Sebab apa? Sebab isteri kita ada. Cuba kalau dah tak ada, tuan-tuan. Baru-baru ni saya jumpa dengan Datuk Jaluddin Hassan. Saya cerita, tuan-tuan, biar semua orang tahu. Datuk Jaluddin Hassan ni orang yang happy go lucky. Saya kenal lama dah dia. Baru-baru ni jumpa tak? Menangis, tuan-tuan. Sampai-sampai tu menangis dah. Dia baru kehilangan isteri. Masa saya jumpa baru kehilangan 4 bulan. Sekarang dah masuk hampir 7 bulan. Mungkin dah 7 bulan dah meninggal. Tuan-tuan, lebih. Tuan-tuan, masa saya duduk tu, dia datang pakai spek hitam pukul 9. Kita ada rakaman pukul 11. Bila datang dia makan, dia lapar, tuan-tuan. Saya kata, "Ustaz, saya nak makan tu." "Baik, makan tu orang, saya teman. Saya pun teman." Dia pakai spek hitam. Jarang, tuan-tuan, dia makan pakai spek hitam. Tengah-tengah makan, saya pun cakap, "Tok, minta maaf lah masa Datin tak ada, saya tak ada kat Malaysia." "Eh, tak apa ustaz, saya faham. Saya dapat dah SMS ustaz. Terima kasih banyak-banyak. Ustaz doakan yang terbaik hari tu." Tengah-tengah cakap, nampak air mata jatuh. Dia pun buka spek hitam tengah makan nasi lemak tu, buka spek hitam, dia lap mata. Air mata berlenang, tuan-tuan. Saya pula lemah. Tak boleh tengok orang menangis. Aku nak menangis semua. Tak boleh hati Allah, dia nangis pula. Dia nangis, tuan-tuan, dia kata, "Ustaz, saya ustaz kenal saya kan macam mana? Saya kenal Datuk Jalaluddin ni, dia suka bersembang tentang kepribadian diri sendiri. Kau jumpa saya, saya smart." Dia tanya diri dia smart tak? Kita mesti kata smart. Kalau tak smart, tak mau dia tak. Smart tak? Smart, smart. Ini smart dia. Ha, dia suka. Kalau kata tak smart, "Eh, nampak tua." Dia pergi kat cermin tengok. Punya risau nampak tua. Tapi memang dia dah tua pun. Memang macam tu. Dia jenis, kalau tengok dia berlakon, kan, dia gaya Tan Sri tu ada. Gaya Tan Sri, gaya Datuk, macam-macam lah dia punya gaya tu, tuan-tuan. Tapi ini kali tak, tuan-tuan. Datang-datang banyak cakap tentang mati, tuan-tuan. Cakap tentang mati, saya kenal dia. Tu sebab saya boleh cakap. "Datuk, tak apalah. Allah Ta'ala sayangkan rumah. InsyaAllah Allah akan bagi yang terbaik, Datuk." Dia kata apa? "Ustaz." Dia pun ambil handphone. "Ustaz, saya terang-terang, saya tak boleh lupakan isteri saya. Walaupun dah 4 bulan, tiap-tiap malam air mata saya menangis. Tiap-tiap pagi saya akan ingat kat dia. Tiap-tiap pagi dia akan sediakan makanan, masa itulah saya akan ingat mana dia lagi. Senyuman dia sudah tidak ada." Ini Jaluddin Hassan, bagaimana Nabi lagi teruk, tuan-tuan. Bayangkan dia pun ambil handphone, dia kata, "Ustaz, cuba tengok, saya tak tunjuk ke orang lain, saya tunjuk ke ustaz." Dia buka handphone, dia tunjuk gambar. Tuan-tuan, dia tunjuk gambar isteri dia yang telah dikafan sebelum disolatkan. Tuan-tuan, masa tu ramai orang termasuk Tan Sri Hasan Azhari ada kat depan. Dia ambil gambar, tuan-tuan. Saya tengok gambar, saya terus kata, Datuk edit ke gambar ni?" "Ustaz, bukan edit ustaz, yang live pun saya ambil. Saya rakam ustaz, ustaz tengok." Saya tengok, tuan-tuan, isteri dia tu dahlah muka putih. Pakai semua putih. Iyalah, dikafankan. Tuan-tuan, wajahnya seakan-akan sedang nak ambil gambar pasport. Macam mana muka dia? Dia senyum, tuan-tuan, sampai nampak lesung pipit. Saya selalu, dulu saya jadi imam, tuan-tuan, saya mandikan jenazah, saya tahu macam mana orang senyum, macam mana orang mati dalam keadaan muka kusam. Saya jumpa semua, tuan-tuan. Senyum tak, senyum seperti ini. Saya kata, "Allahu Akbar, tu senyum macam ni tu, lain tu. Macam orang mati syahid tu. Nampak gigi. Ni tak nampak gigi, tapi senyum je besar, lebar." Tuan-tuan, saya terus tanya, "Apa amalan?" Saya terus tanya, "Apa amalan tu?" Dia jawab apa? "Ustaz, isteri saya ni, saya dah kahwin dengan dia lebih daripada 30 tahun, ustaz. Lebih. Saya tak ingat, mungkin dia sebut 40 atau 30 lebih. Tapi lebih daripada 30 tahun. Ustaz, 20 tahun isteri saya, ustaz, tak bangun kecuali jam 4 pagi. Sebelum ni kita duduk dengar Tok Guru ni Abdul Aziz Nikmat, betul tak? Pukul 4 pagi bangun semayang, tuan-tuan. Pukul 4 pagi bangun semayang. Dia sakit dalam keadaan dalam ICU. Masih bangun semayang, tuan-tuan.
Itu yang sampai tiga kampung jam. Ustaz Don pergi, tak boleh masuk. Orang tak layan. Padahal Ustaz Don tu terkenal tu. Dengan serban, dia datang dengan serban. Harap, dengan harapan boleh masuk. Tak ada, tak layan. Diorang pun bagi tahu, aku pun pakai serban dia nak. Kami pun nak masuk, minta maaf, duduk belakang. Tuan-tuan perempuan, nak bagi tahu, tak lepas. Memang jam. Ini bukan Datuk ni Abdul Aziz Nikmat. Ini isteri kepada Datuk Jalaluddin Hassan. Orang tak, orang biasa. Tapi tak bangun, kau duduk jam 4 pagi, dah duduk atas tikar sejadah. Sehingga masa dia meninggal dunia, tuan-tuan, sebelum tu, dia duduk dalam ICU, pukul 4 pagi. Bangun, minta nak masuk bilik air, dalam bilik ICU, tuan-tuan, nak ambil wuduk solat 4 rakaat. Tuan-tuan, bila suami dia tanya, dia kata, Ustaz, itulah amalan dia, Ustaz. Yang paling saya tak tahan, Ustaz, saya sedih sampai hari ni, Ustaz. 20 tahun dia buat kerja tu, saya pernah bangun, bagi tahu kat dia, yang apa yang you buat ni? Sebab dia balik pukul 3 pagi tuan-tuan, habis syuting. 3 pagi, 4 pagi balik. Balik-balik tengok isteri tengah semayang. Masuk-masuk, terus masuk katil. Masuk katil. Duduk atas katil. Terus tidur. Isteri tak cakap apa tuan-tuan. Tak ada kata, bang, semayanglah 2 rakaat baru tidur. Tak ada tuan-tuan. Isteri dia hanya sedia ke tempat tidur dia. Masuk tidur dia, dia selimutkan, kemudian tidur. Sampai dia tanya, yang apa yang you buat ni? Pukul 4 pagi you bangun, 4 pagi you bangun, you dah ada atas tikar sejadah. Nabi bagi tahu 2 rakaat sebelum subuh pun cukup. Yang you susahkan diri ni apa sah? Tuan-tuan, apa jawab dia? Isteri yang baik, tuan-tuan. Dia kata, bang, saya tahu banyak benda yang you buat tidak kena dengan Islam. You berlakon, you sentuh perempuan. You berlakon, you peluk perempuan. Memang semua itu tak boleh, bang, dalam Islam. Tapi saya tahu you buat ini sebab nak cari rezeki untuk kita, daripada rumah setinggan sampailah rumah banglo yang kita duduk hari ini. Daripada anak kecil sampai anak dah masuk universiti, you cari rezeki untuk kami. Tak putus-putus Allah bagi keberkatan. Tapi saya tahu semua yang you buat tu tak kena dengan apa yang Islam nak, syariat nak, tak lepas. Jadi siapa salahnya saya sebagai seorang isteri? Saya bangun jam 4 pagi minta ampun bagi pihak Allah. Allahu Akbar. Saya bangun pagi doakan untuk awak, semoga Allah Ta'ala merahmati abang. Semoga Allah Ta'ala bagi hidayah pada abang. Semoga Allah Ta'ala ampunkan semua dosa yang abang lakukan sepanjang hidup abang. Allahu Akbar, tuan-tuan, seorang isteri yang solehah. Tuan-tuan, yang paling memberi kesan pada saya, tuan-tuan, selepas 4 bulan, maknanya selepas isteri meninggal 4 bulan, Datuk Jalil kata, saya tak bangun kecuali jam 4 pagi, yang tak pernah saya buat sepanjang 40 tahun kahwin dengan dia. Tuan-tuan, dia bangun pukul 4 pagi, tak pernah dia buat sebelum ni. Dia bangun seperti mana isteri dia bangun, tuan-tuan. Sejadah yang isteri dia guna, itulah yang dia sembahyang. Dia letak telekung isteri kat tepi, tuan-tuan. Allahu Akbar, tuan-tuan. Tuan-tuan, hidayah, tuan-tuan. Sekarang dia tak akan bangun kecuali jam 4 pagi. Lepas subuh, dia akan sembahyang dan dia akan baca doa. Dan selain daripada itu, dia akan baca Quran. Sampailah waktu duha, dia sembahyang duha seperti mana isteri dia sembahyang. Lepas tu barulah dia keluar untuk syuting dan seumpama. Tu mata dia merah, tuan-tuan. Tuan-tuan, doa seorang isteri. Tuan-tuan, kita hargailah pasangan kita, tuan-tuan.